Baik, saudara, perkembangan situasi COVID-19, 135 kes kematian dilaporkan semalam, rekod tertinggi sejak COVID-19 melanda Malaysia. Rekod kematian tertinggi sebelum ini, 126 kes, dicatat pada 2 Jun lepas. Dalam pada itu, angka kes baru melonjak kepada 8,868 kes daripada 7,097 kes pada Rabu. Selangor menyumbangkan 4,152 kes, diikuti Kuala Lumpur 1,133. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri.